Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Soalan saya nombor 3. Terima kasih, Hormat. Silakan Timbal Menteri. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Terima kasih kepada Senator Puan Shahanim yang telah mengemukakan soalan berkaitan dengan UNESCO. Terdapat dua pertanyaan perkara yang berkaitan. Satu yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Senator Puan Shahanim dan satu lagi pada 21 hari bulan hari ini, dan satu lagi ialah Yang Berhormat Senator Datuk Bun Soon pada esok 22 hari bulan Disember. Jadi oleh kerana perkara yang dibangkitkan adalah saling berkaitan, saya menjawab kedua-dua pertanyaan tersebut sekaligus. Teruskan, Mak Menteri. Datuk Yang di-Pertua, seperti mana yang kita sedia maklum bahawa UNESCO, United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, UNESCO adalah badan yang di bawah Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu yang telah ditubuhkan pada tahun 1945, dan kita telah menjadi ahli UNESCO ini sejak tahun 1958. 195 negara menjadi ahli UNESCO dan 10 negara ahli bersekutu. UNESCO ditadbir oleh seorang Director General dan dibantu oleh lembaga eksekutif UNESCO dan beribu pejabat di Paris. Dan lembaga eksekutif UNESCO ini adalah badan perlembagaan yang dilantik dalam pemilihan persidangan UNESCO ataupun persidangan agung UNESCO. Dan baru-baru ini Malaysia telah menawarkan diri untuk menjadi lembaga eksekutif UNESCO. Daripada 195 negara, 185 negara hadir ke persidangan UNESCO. Dan Malaysia telah memperoleh undi sebanyak 165 undi atau 165 negara mengundi. Sebagai Menteri Pendidikan yang baru datang ke persidangan UNESCO, saya kira tak ramai pun yang kenal Menteri Pendidikan, tapi undi dapat 165. Penghargaan dan terima kasih ini sudah tentulah pergi kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak, Perdana Menteri Malaysia. Jadi atas sifat beliau di persada antarabangsa yang dikenali sebagai pemimpin di peringkat antarabangsa dan negara Malaysia sendiri, maka kita mendapat 165 undi yang tertinggi di Asia. Dan oleh kerana kita tertinggi di Asia Pasifik, Datuk Yang di-Pertua, Malaysia telah dilantik menjadi Vice Chairman UNESCO mewakili Asia Pasifik. Berbalik soalan asal mengenai Yang Berhormat Senator Puan Shahanim, kita mempunyai 7 kaki tangan tetap di UNESCO dan diketuai oleh seorang yang dikenali sebagai Wakil Tetap Malaysia di UNESCO ataupun pejabatnya di Paris. Dan keseluruhan UNESCO ini ada lebih daripada 2,700 staff lah yang ada di UNESCO. Terima kasih. Terima kasih, Mak Menteri. Soalan tambahan? Terima kasih, Datuk Yang di-Pertua. Saya juga ingin mengucapkan tahniah kepada Yang Berhormat Menteri kerana Malaysia dipilih menduduki UNESCO Executive Board bagi tempoh 2015 sehingga 2019. Dan di kesempatan itu juga, Tan Sri Yang di-Pertua, saya ingin mengucapkan tahniah kepada 2 orang guru yang terpilih di antara 50 orang guru terbaik dunia bagi calon Anugerah Guru Global 2016 pada bulan Mac 2016, iaitu Cikgu Nur Jahan dari Kuantan dan juga Cikgu Vanisri dari MUA Johor. Sesungguhnya ini satu pengiktirafan tertinggi buat guru-guru kita di mata dunia. Jadi sebagaimana kita tahu, Malaysia di dalam rancangan Malaysia ke-11 2016-2020 akan mempertingkatkan TVET ataupun TVET. Dan kita tahu UNESCO juga mempunyai kepakaran di dalam pendidikan TVET melalui UNIVOC.
singkatan UNESCO Vocational yang berpusat di Bonn, Jerman. Sementara itu, cabaran Malaysia bagi menjadikan TVET sebagaimana digariskan oleh laporan EPU Transforming TVET to Meet Industry Demand ialah lack of input in curriculum design dengan izin. Justeru itu, soalan saya, bagaimanakah pihak kementerian dapat memanfaatkan pengalaman Univoc yang memang terkehadapan dalam penyediaan curriculum design semenjak 1992 dan selain Attaché Sains, adakah Kementerian berhasrat mewujudkan jawatan Attaché TVET di UNESCO bagi menunjukkan keseriusan kita dalam pendidikan TVET bertaraf dunia? Terima kasih, Datuk Yang di-Pertua. Terima kasih, Mak. Silakan, Mak Menteri. Soalan Datuk Yang di-Pertua berkaitan dengan TVET di UNESCO dan juga Attaché Sains ataupun yang berkaitan dengan TVET. Saya menjawab soalan itu sebenarnya boleh dikatakan bahawa pegawai-pegawai yang bertugas di UNESCO itu telah sebenarnya bekerja ataupun sememangnya termasuk dalam bidang tugas pegawai-pegawai di UNESCO itu dalam TVET, Technical Vocational Education Training. Jadi mereka tahu dan mereka faham bagaimana boleh collaboration dengan negara-negara lain yang berkaitan dengan TVET. Datuk Yang di-Pertua, berkaitan dengan soalan ini kemukakan oleh Senator Shahnim dengan TVET dan ada kaitan dengan UNESCO, sukalah saya menyebut di Dewan Yang Mulia ini bahawa Technical Vocational Education Training yang di negara kita buat sama ada melalui sekolah vocational yang sekarang ini kita transform kepada college vocational dan kemudiannya di kementerian-kementerian yang lain kita juga mempunyai college-college TVET termasuk di Kementerian Pengajian Tinggi, di Kementerian Sumber Asli, di Kementerian Belia dan Sukan dan di kementerian lain lagi TVET. Jadi yang pertamanya kita lihat bahawa kita mempunyai sebuah deklarasi yang kita buat pada bulan Julai 2015 iaitu Persidangan Asia Pacific mengenai pendidikan dan latihan di mana lebih kurang 40 negara yang hadir untuk membuat ketetapan dia bersama dengan UNESCO. Antara perkara yang dibuat ketetapannya adalah bagaimana mempertingkatkan kualiti TVET, Technical Education Technical Vocational Education Training yang berkesesuaian perubahan keperluan dunia pekerjaan. Ini penting. Kalau kita buat TVET di mana-mana negara termasuklah di negara-negara Asia Pacific, di negara-negara pulau, mereka hendak supaya apabila pelajar ini dapat diploma ataupun dapat sijil, dia boleh suit dengan industri yang sedia ada. Contoh saya ambil, kalau di negara kita, misalnya di Pulau Langkawi, kita tak perlu kursus otomotif di Pulau Langkawi. Kita perlu kursus yang berkaitan dengan pelancongan, diploma pelancongan ataupun persijilan dalam pelancongan sebab lepas tu dia akan masuk dalam industri pelancongan. Jadi dia nak kena betul, dia kena bersesuaian dengan pada waktu itu. Dan yang keduanya yang berkaitan dengan teknologi. Teknologi juga penting. Jadi sebab tu dalam kita di negara di Malaysia dalam kita blueprint pendidikan kita memberi keutamaan kepada kemahiran skill kepada apa nama orang muda kepada pelajar-pelajar ini sebab kita tahu dalam persaingan global hari ini kalau kita hanya ada dalam bidang akademik itu satu kejayaan tapi kalau kita tidak ada dalam bidang akademik kita ada dalam bidang kemahiran. Sebab kemahiran ini sangat sangat penting. Kemahiran ini boleh datang melalui kursus ataupun latihan yang dibuat daripada college-college technical ataupun college-college vocational. Jadi Malaysia dalam urusan yang berkaitan dengan TVET ini memainkan peranan yang penting bukan saja di dalam negara tapi juga kita memainkan peranan penting di rantau Asia Pacific. Kita anjurkan seminar, kita anjurkan forum dan kita mempunyai pakar-pakar yang boleh memberi penerangan, boleh mengendalikan kursus dan kemudiannya kita boleh membawa ke persada antarabangsa.
Jadi Malaysia, UNESCO dan negara-negara di rantau ini bekerjasama untuk melihat bagaimana technical vocational education training ini dengan izin boleh diangkat menjadi salah satu daripada bidang yang penting pada masa akan datang untuk apa nama terutamanya pelajar-pelajar ataupun golongan muda yang kita mahukan kemahiran. Terima kasih. Soalan tambahan dipersilakan Yang Berhormat Syed Kadir. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Mengikut kepada jawapan menteri tadi, jelas kepada kita bahawa khidmat penjawat awam di UNESCO amat penting sekali. Adakah pihak kementerian ingin menambah lagi bilangan kaki tangan di sana dengan mengambil penjawatan baru, iaitu dengan mengadakan program peminjaman pegawai dari pelbagai kementerian dan jabatan? Ini sama seperti program atasi pendidikan di bawah Kementerian Pendidikan Tinggi. Ini kerana SPA sekarang ini dilihat membekukan pengambilan penjawatan yang baru. Dan rasa dengan langkah ini, boleh memberi peluang dan ruang kepada pegawai untuk menimba pengetahuan dan pengalaman yang baru, terutamanya mereka yang dalam skim close service dengan izin? Pohon jawapan. Sekian, terima kasih. Terima kasih Ahmad. Silakan Mak Menteri. Datuk Yang Dipertua, terima kasih atas soalan tambahan yang berkaitan dengan perjawatan di UNESCO. Sukalah saya memaklumkan di sini bahawa pegawai-pegawai yang ada di UNESCO itu pun sebenarnya datang dari kementerian-kementerian yang berlainan. Sebab kita di UNESCO ini ada pendidikan, kita ada sains, kita ada kebudayaan dan juga kita ada heritage. Jadi ada banyak bidang yang ada di situ. Jadi sudah datang dari kepelbagaian pegawai dari agensi dan jabatan yang berlainan. Cumanya Yang Berhormat Senator, Datuk Senator, sehingga hari ini kerajaan belum bercadang untuk menambah pegawai. Tapi kita sedar bahawa sememangnya beban tugas mereka di sana dalam pelbagai bidang itu semakin hari semakin meningkat. Terima kasih atas cadangan dan saya boleh bawa sebagai salah satu daripada perkara yang ada kaitan dengan keperluan kerajaan. Terima kasih. Terima kasih Mak Menteri. Soalan seterusnya. Tuan Yang Bertua, boleh Menteri datang tambah satu soalan? Silakan. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Saya nak ucap tahniah kepada Yang Berhormat Datuk Menteri Mahathir Khalid kerana telah dilantik sebagai Naib Presiden UNESCO. Yang kedua, nak ucapkan tahniah kerana berjaya nak menyelesaikan isu duka lara guru-guru. Yang Berhormat tahu tak ada satu lagi guru ni nama dia Duka Nestapa. Saya soalan yang seterusnya adalah mengikut standard UNESCO, penerbitan buku mesti pada kadar 1%, iaitu 1,000 buah buku untuk 1 juta penduduk. Di Malaysia kita baru terbitkan 15,000 buku setahun. Bermakna kita kurang daripada standard UNESCO. Kita ada 28 juta, patutnya 28,000 buah buku. Saya nak mencadangkan jika kita dapat terjemahkan banyak buku-buku intelektual seperti sains, matematik ke dalam bahasa Melayu supaya lebih banyak buku dapat diterbitkan. Saya pergi Indonesia, saya tanya mengapa orang Indonesia banyak menulis buku. Katanya kerana guru di Indonesia gajinya murah. Jadi salah satu cara menambah pendapatan menulis buku. Kerana itu saya lihat oleh kerana sains, matematik telah pun dikembalikan balik ke dalam bahasa Melayu, maka dah tiba masanya kita dapat perbanyakkan buku intelektual dalam bahasa Melayu. Jadi saya nak cadangkan kerana Yang Berhormat dah jadi Naib Presiden UNESCO, dan tentulah kita dapat memperbanyakkan lagi buku dalam bahasa Melayu untuk ditulis supaya mencapai tahap UNESCO sendiri. Terima kasih. Terima kasih, Mak. Silakan, Mak Menteri. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Terima kasih, Yang Berhormat Tan Sri, di atas soalan tambahan yang berkaitan dengan pengeluaran buku ataupun penerbitan buku
Dia sememangnya satu perkara yang kita berusaha sebenarnya bersungguh-sungguh untuk melihat bagaimana penerbitan buku atau pengeluaran buku kita ni dipertingkatkan. Ada persentis peningkatan, tapi persentis itu masih pada kadar yang tak begitu kuat. Sebab ramai yang dijemput sama ada oleh kementerian sendiri ataupun oleh Dewan Bahasa untuk melihat bagaimana, dan juga daripada syarikat swasta untuk mengeluarkan sejumlah buku yang lebih. Saya bersetuju dengan pandangan Muhammad Tan Sri tadi bahawa kita tak mencapai lagi tahap yang ditentu ataupun benchmarking UNESCO. Mana ini kita kena berusaha lebih untuk mencapai ke arah itu. Bukan itu saja, kita juga dari segi pembacaan, bukan saja menerbitkan buku, dari segi pembacaan pun kita masih pada kurang lagi kita berbanding dengan setengah-setengah negara. Jumlah penduduk yang membaca buku, jumlah waktu membaca buku, dan jumlah orang membaca buku untuk kita ni masih yang paling ketara sekali lah jumlah waktu membaca buku. Kita memang agak kurang. Jadi sebab tu saya bersetuju bahawa program kesedaran dan program bagaimana boleh mensyorkan ataupun memberi pandangan. Jadi Datuk Yang Dipertua, saya minta jugalah di Dewan Yang Mulia ini kepada semua ahli-ahli yang berhormat, ahli Dewan Negara yang punya pandangan, idea dan apa juga buah fikiran Tan Sri yang boleh diberi kepada kementerian untuk tujuan ini, saya sangat-sangat alu-alukalah sebab kita memerlukan kerjasama semua pihak untuk kita menjayakan program bukan saja dalam bidang buku tapi pendidikan negara. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih.